ประตูชะอำไปตู้อุ้ยเอลซ่าเลดี้โกเอลซ่าเอลซ่าเอลซ่ามันยังจะอยู่เอลซ่า this one โอ้รัมบุตันอะไรล่ะฮัตต์ที่ว่าเลดี้กาก้าตันนิ่งตู้รัมบุตเลดี้กาก้าอินคิโมโนคิโมโนถ่ายทัดเดี๋ยวละเดี๋ยวไอ้คนนี้ this one นะโอเค this one this one apa benda benda ada nya kala ada mas tengok mas I no I think this game mode is the best thing you can try.คิวเลอร์ยูเนเวอร์เพลย์ไอ้สมาร์ทมันตาดับ it only offers a few killers last time yeah so I think I can try for this game I main lah tapi dia banyak nerf killers punya power lah for example like, oh cepatnya kan buff deh.I thought it's buff. No. This mode, dia banyak nerf lah. Dia kalau macam like retain the killer's power, it will be unfair. Hey. Like this, you know how to play lah. Tak boleh tukar lah. I thought mah tukar nas. Macam hillbilly should be like.Once being attacked by the chainsaw, you will terus down again. But this game mode, it will be count one hit only. So you cannot down the survivor while you're using the chainsaw for hillbilly. Yeah lah. And at least you can practice. Yeah. Boleh practice. I play first time. Tak boleh lah.Yo, I'm so sad I cannot get this serious skin. I buy the battle pass, I didn't finish. The Rift, right? The last battle pass. I haven't finished it. Fucking two more pages. Two more pages, huh? Boleh lah.Just the last two pages. Okay, like, see my aim hit. Like, let's see. See my aim hit. Throw air ball punya. Air ball sometime kena. Boleh. Hey, so small lah. So small. No, this man is the biggest one. Shaking hands. Okay, let's go. Baling lo. This net is the biggest one. Mana orang lo? Mana? Mana orang lo? Ya bagus.Keep up the good work. Oh, ini Yenra. Jalan. Okay, let's go to read all the YouTubers in my friend. Oh! Let me reload. Ding ding.
Kill survivor. Kill survivor alone. I go my instant level 250. Hehehehe. 250. Orang lah. Satu saja mati. Bolehlah. Cari. Banyak power survivor. Bawalah ini. Kita gigi. Ada orang. Sudah siap. Berapa dong? Banyak dong.
Oh, slownya. Tu atas tu. Ada. Kanar ya. Enggak biasa dia. Tak kanar ya. Bunuh dia. Gua kan dia lah. Bunuh-bunuh. Eh. How many we get? Only berapa aja. Ini tanda. Ya ada dong. Not this dong. Kita main tiga masa tu payan. Ah, berempat dengan Pak Long tu. Tak ingat. DPD tu. Ingat. Ah, ada dengan Pak Long tu. Kita main sekali je. Sekali je. Empat cowboy tu kan. Ya ada one. Semua kat sana tu dah. Tak kena kita jenerim. Tak kena dengan jenerim nanti. Sudah buka ini. Halo. Dua orang eh? Seorang je. Seorang saja lah. Oh, dua. Hei, sempat. Hahaha. Nah. Yeah. Pre. Camping dok, camping dok. Mati dah. Itu lain sudah. Ada. Tak ada. So, semua sama je lah. Satu pintu tu. Okay lah. Berapa tiga orang eh? Okay lah. Tiga. Oh my god. My... My... My GPU is active. Sangat lag lah. Sampai lagi kita keluar. Jangan. Apa lo mau? Hai. Oh. Salah. Boleh mori. Oh. Boleh mori. Boleh mori. Apa mori? Wah, mori. Pas mori. Ye. Oh. Tidak no game mori. Hehehehehehehe. Lewat jam? Boleh mori? Hai. Hei, boleh mori yo. Tapi kena lah seorang kan? Hehehehehe. Empat orang yang perlu. Boleh lah empat. Four out of ten, out of eight. Robek. I ingat tak boleh mori. Tiba-tiba ada kill button. Ambil nurse dia. Enak. Ini pula tak boleh bunuh orang jadi. Nurse dengan apa, best? I don't know. Okay, try that single. This time I would choose no fear monger. Destroy pellet. Enforcer. Ini posa ni. Ya boleh nampak orang ni. Custom dia punya ni. Steam. Oh, buruk. Thank you.
for additional 4 seconds. Ini dia punya original ni, original. Sikit ke? To your teammate. Boleh. Detectable. Boleh. Ui, Ana. Aiyah. Ni dia punya power dia tu. Hai, tak pernah main Nos eh. Mati ni kan. Boleh, boleh. Satu orang pun tak jadi kan. Alo. Ini newbie killer ni. Jangan tengok. Ini buat malu. Satu pun tak boleh kill nanti. 8 orang satu pun tak boleh. Boleh bunuh tadi 4 orang, okey lah. Jana okey lah, lucky lah. Dua saja mas. Tak tahulah, ini boleh ke tak. Tu V8 dah keluar. Tu V8. Tu V8 tu. Saya try lah, gila. Kalau tak, tak ramai pun. Kita antres here survival with headshot through 4 times. Tak langsung main killer ke Leon? No lah, tak pernah main killer punya. Ini memang first time main killer je. Tak pernah main public match punya killer. Try killer, you can feel a satisfied feeling. Ah, dah lah. Mori. Lalu macam tak boleh mori. Itu tak boleh worry. Boleh. Dia kalau tinggal last survivor ya. Last worry. One. Tadi tinggal satu. Boleh pula. Lain macam. Tapi kira cepatlah. Daripada dulu lama tau kalau nak main killer. Yelah. Saya dah pumpkin head punya mas. What? Okay. My Wi-Fi is really black. Oh. Tengok ini nest teruk. Mana satu I should bring eh? I don't know. Team skill ada ni. Shadow. Undetectable status until ref. Oh, with the teammate. Ini kena stick together lah. Ini apa? M5% haste. I don't think I need the haste for. When booting survivor in further than your teammate gain haste. Macam okay lah. Maybe I prefer Munga lah. Ini deh. It's fun just now, he play punya. Kita nopek. Aura reveal. Kita tak boleh same punya ni skill kan? Tak boleh. Okay. You have to break action different one. Why me break action? Brute strength punya. Brute? Above all, we satisfy different. You increase break action. Break pallet kot. Break pallet je lah. Again. Tu yang dekat dinding. Ni ada dinding eh? Macam tak nampak. Pallet dinding tu lah. Pallet dinding. Macam tak nampak pun. Tak tahu. I'll take the yang. Piamonga. Oh. Piamonga. Boleh lah. Iron Forces je. Increases your team mage land attack distance by 60 seconds. Oh, ya kah? Pun tak tahu. When your team mage hit
Survivor within 32 meters of you. Survivor is safe. Hey, Una Mali. Oh. Good luck, Agnes, huh? Ah. Tengoklah. You keep playing gila. I pakai. Kana survival saya nak mati ya. You main macam mana main? Ini wifi oh, saya tengok satu kali itu killer ah. Uh-huh. Next time ah, I die already. Wah. I'm full health. I'm full health. I die. Motherfucker. It's okay lah. I can go next. Hello. Ini yeah, pun my first time nas. Tengok ay highlight. My friend said if you want to use this dead slinger and you love to play CS:GO, ah, you can play the killer. Tak ada lah my CS macam tai. No, this killer dia punya design you have to aim that survivor in order to tahu be my aim tai. Wah, Anders ah. Ai pumpkin lo. Pumpkin hit. Anders ah. Can you hear me? Can you hear me? Hear me lah. Okay, jom. okay, jom. Gambling ah. Kata tu play. Try mah. Ada orang mana? Sana saja. Wah, nyalan juga. Wah, semua orang kok. Hanya orang. Wih, kena. Sampai kena. Ini yang radio show kena. Nah, mana kan jawab ni? Okay, hash bye. Lari lo. Kita jen. Senyap. Cuma pergi di atas saya. Ada orang eh. Hey, boleh apa? You know how many good point I got? Eh? I got like 100k. 100k. Okay. 110k one match. Kena in survival lah. Yalah. Main wan ni main. Their wifi suck. Cannot. Main suck leh. Baru kena lah tu. I can repair the cannon. I can redo a cannon. Kick. Every time you drop to the shed, I can fix ada orang. Yalah. Ada Tina. Ya, sure. Takutlah survival power. Yalah. Malah minum.
Tak ada pinas. Boleh kick. Oi. Hello. Ayah, tarah kena. Oh, tinggal dua. Alah. Apa dikit lolang nah. Kita boleh kill orang tak sesuai datiness. I'm not a nest. I'm just a runner. Tak ada orang. Tu ada. Ujung-ujung lah. Oh. Ujung. Orang tak tahu tu. I think most of them are shoot. Kita namanya susah lah. Udah kalah lah. Baik, ya di 3% ya. Udah siap ya. Kita dapat bunuh orang. Tak dapat bunuh orang loh. Ini killer fail. Apabila eh apa-apa I play first time berapa kali berapa jawan first time play yang hilang alah everyone here. Tidak dua orang. Siapa itu? Eh, ada Mori, last one Mori. Oh, last one Mori, last one Mori. Ada kah? Ya, Mori. Catch on. Catch, say. 在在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 在
Ya. Nice apa? Nice skill. Nice skill. And sensor, kena si. Oh no, why, right? Always sensing. I love you. Ada ni yang fake. Tukar jantan tu dah. Hehehehe. Dah potong. Ini tak like. Ini sih. Ini saya kandang. Yang mak. Haa. Yang main. Tak ada beli, tak ada main.
Ramai boleh hantar, Li boleh baling cincai pun boleh kenang kena satu orang. Minus very bad. Baling-baling. Hey, survivor with your weapon. Open one get. Ini boleh lah buat. Oh my god. Wah. Oh. Ada skin. Ha. The Grim Reaper. Biru-biru baru jun mah. Nampak. Ui. Frozen skin. Elsa. Minus banyak cacat. Baru lempang dua kali saja. That's how bad minus is. Ayah. Kenapa dia tak link kan tak cantik lah. Should be like Castlevania. Tukar dapat. Tak boleh lagi lah. Tak boleh lagi. 5 minutes lah. A survivor with your weapon. Let it throw hedge count or not? Hit a survivor with your weapon 6 times. Throw hedge count or not? I don't know. Maybe, no, maybe not. Oh, kuat ni. Oh, apa pantat dia ni? Kau benda. Oh, dia ada tangan dua. Kusan. Susano. Mana Naruto Kurama? Naruto. Kompi catch. Skin apa ni? Mahal ni. Demolition to K breaking any generator. Oh. Arriving. Self recovering from the second simple charge team skill. Is survival class unlockable skill? Oh. Is survival. Thank you.
Spiders, but this shit has one. Ooh. Iya, menyelam ya, mau tunggu. Aduh. Masuk hack lah apa auto masuk oh iya penat eh halo Edelin aduh ah first time main masuk hanya baru hantam dua orang saja. Dua kali saja dapat hantam. Hanya sedih. Iya, minum. Oh. Streaming enggak dia? Ah ya. Tengah teri. Dekat TikTok. TikTok. Ya lo, first time nas lah. Lempang dua kali saja. Lapan orang dua lempang dua kali. Hanya sedih. Okay, aku pergi ikut surat dan saya datang balik. Alright. Hiya. Keep cool. Keep cool. Wih, tak masuk. Main apa? Ini apa ni? Boleh lah. Atau pun keep cool. Let's see. Macam mana I letak give goal ada meh this one lah terhenti tekan ini follower goal bukan ya bukan benda lain everybody is ready ya oh ya kan okay beda wait thank you. Bila, what do I put? Set goal. Cah, atas satu dulu. Bolehkah? Oh. Boleh. Lama tak main this. Ah, coto mati. Wait. Tengah tekan. Tengah edit. Otomatis boleh okey kan leo ini entres question ah entres ya yeah, yeah, okey shake tu yeah kejap wui oh boleh dua kali bling eh dua kali bling lah no indicator, I don't know how to play. Woi ada orang. Halo. Alamak. Hai banyak. Janganlah macam ini. Hai noob. Ada orang kah? Ah.
Apa lu maaf ni? Tarang kena. Kena Leo. Let's go. Mana orang? Tinging, tinging. Kopi shot. Taralah, minum saja. Masih baik saja. Mana orang? Apa orang konten? Seorang pun tak ada nampak orang. Controller. Dah cepat sikit. Controller isu. Apa lo spinning, spinning? Ya. Controller ah. Tak boleh spin. Yay. Banyak jauh. Kopi. Weh, ada tundo-tundo. Apa lo tundo-tundo? Tundo. Hey, tundo lagi ya lo. Apa lu buat? Tundo. Ayo tuh. Ini orang banyak lawak. Main tundo. Ada orang nggak? Jauh berat ini go hai mana sikit go maju sikit tak jumpa orang gigi oi paling sikit hai tak kena. Lari liao. Hei, kena. Ya, mah jaga. Jaga jen dulu. Aduh, sudah siap. Banyak laju. Banyak laju semua jen. Woi, baling kopi satu. Lolo. Julian give up Pada bunyi ya. Oh ini. I to inside the thing. Anaki. I cannot see Jen ya. Weapon. Oh Jen di atas saya. Oh, hati main. Tak ada orang. Kita gigi dia. Tak boleh tentang. Cik. Sudah siap semua. Go, go, go. Jun. Combo, combo, combo. Tak ada orang. Mana orang? Ini udah siap. Ini ya. Aduh. Tak ada orang gak? Wadah, tengah tunduk. Ngai, tak nampak ah. Apa lo tunduk? Pergi sana Leo. Oh pening ya. Pening Leo ah. Ui. Tundo lagi. Ayah heal bili banyak pening oh. Boleh main heal bili meh? Depend on next time, next match. You play one heal bili. You bili ya ayah, cio. You bili very hard to play.
Kita chain first. Mana pergi semua? Hilang sudah. Oh my god. Hai hai hai. Apa? Apa? Halo. Dapat satu. Ye. Ini tempatnya lembab. Eh deh. Hai mampi. Ki. Mana Jen lagi? Tak boleh kick ah. Ayah. Oi. Ini ada orang. Halo, halo. Nice. Hey, sarakan. Hey, kena geng peng lah. Hey, sudah siap. Oh, sudah siap lah. Sudah siap lah. Ada mati ya, tak ada orang mati. Tak ada orang. Ya ada wan. Balik dulu. Wah, sudah buka ya. Ini noob killer. Tak boleh kill yang ibati dia. Apa orang udah. Tadi nampak ada orang. Mana pergi? Mana orang? Lan, lan main game hit. Siapa tu? Lan ya? Jen. Oh, tengah lari. I see you. Jauhnya. Tanya-nya orang. Gedenya mau lari. Ini satu orang pun tak mati. Susah mainnya. He was dead just now. Gedenya. Semua orang tengah tunggu lah. Hei. Masih satu orang lagi. Mana nih? Beracau lah. Oke. Ini tak ada hook. Ini cage punya. Klaimnya siapa tadi? Misi. Oh. Can choose what you want to receive. Edit like. Tidur dulu dia mengantuk lah. Oh, member sudah mengantuk. Okay, okay. Oh, live go, bukan itu go. Salah go. Salah Nes. Hai pun tak tahu lah, just now die saja. 8. Ini tak ada carry. Carry tak apa. Time go, let me see how do I set. So ini salah lah. Ini buang. Time go, you stop. Time go, set up. Yalah, esok main. Alright, boleh. Manage my. So, choose learning how to put edit. Guru mana kerja? Tata. Guru ada online. Tata macam tak nampak ini.
Oh, that's how I see. That's how. Okay, agak lu eh. Alright. Oh, nice. Bye bye. Boleh lah. Set goal. Okay lah, boleh lah. Saya suruh jauh lah. Bye bye. Oh, you put suruh jauh. Okay. Bye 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 bye. Bye bye. Sambung main. Ayo. Kalian mau main ah? Ente lema main eh? Mana? Lebih siap rum setup, etariti setup. Oh, eating na. Okay, boleh makan dulu. Kurung tono, tak ada nampak pun hari ini. Gimana sudah? Oh, hari ini tak ramai. Okay, okay. Play survival lah. Boleh juga. Manage give this life go minted. Like that lah. Okay. Satu sejauh. Betul lah. Can lah. Think can. Sambung. Wah, tuan lebih 50%. Wah, mantapnya. Boleh, boleh. Main aja. Ui. SSD ku rosak. Hah? Salah satu SSD ku rosak. SSD rosak? Mau apa kau? Ada. Brand Patriot. Biasa band murah. Band murah? Jadi. How to play to gen miss scout avoid danger find opportunity for a getaway strong team is recovering cara okay lo never mind setup ko boleh setting ah tambah oh Lighted punya. I see. First time buat live go. Beli dia selai hancur. Apa lah. Terkacut siap. Oh ni. Okay. Faham dia. Thank you for the GG lah, the lead. Ini pun tengah learn lah, how to set up. I tak tahu how to set up. Mau pergi siapa dia? Konten dah aku habis. Kau ni, aku buat apa sih? Eh, rostan yo, hai, ramai.
Jangan. Cepat. Dah lagi. Oh iya, kenapa yang buntut? Yo. Hey. Ini pro-nya. Hai. Apa nih? Kita bingkai kuan kai. Oh, apa itu? Halo. Ubi edi. ไอ้แกน้องอ่านพวกไม้แซ่บวันอ่ะไอ้เหี้ยป้าตอนรอบเต้นเนี่ยนั่นไรเตะตุ้มกูออรังไปมันว่ะไอ้ได้ว่ะไม่หนีริบเป๊ะบุญLau we, sudah datang. Walau we, masih repair pun. Tarik. Lihat. Hei, macam. Hehehehehe. Jangan lah.Kalau kerja, tadi ya. Naik. Mana? Kau mana? Ah, zero tu deh. Iya ni. Ah, jadi tu lah. Member dah penat. Ubi head out. Pada tum not yet. Alamak.Oh, ini kerja aku saja. Ya, terus don't like me. Oh, eh, people lah, don't chase me. Wah, semua kena hook dia. Okay lah. Ini, wait. Ada hook dulu. Apa GG dah sudah. Janganlah baling me. I'm a good boy.Girl, ada trap. Penada trap. Alamak, ini penada trap. Ini trap base apa? Kita cek. Hey. Wait. Ini semua orang. Alamak. Lalala, yo.Ini min, repair bonus. Datang ya lah. Ayaya, jangan lah. Takut lah.Kerja lagi. Kerja sampai pergi Holland. Ayo. Kayak takut. Ini pula kita pro punya. Kita main with the look one.Satu orang pun tak boleh bunuh. Ayo. Ayo.
ini satu jam bukan satu jam. Mana? Ini. Oleh sam. Kursi. Oh up boy. Lama. Eh no good. Ayya. Sakit. You check also. Eh. Tomar orang mati ya, belum. Lari lo. Bang lari. Lari lo. Pusing biarawan mas. Tapi tekeh. อะไรเลี้ยวอะลำมังอันนี้กำลังกระปุ่นไปวิ่งเว่ยเนี่ยกูได้มาดีโลมามามีHow many people are there? 1, 2, 3, 4. Ayayayay. 4 people, 4 chain lah. Mana boleh lah. Tak payah lah. Our journey end here, girl. Alamak. Mati rumah dah.Jam satu kena benda kah? Ayo Rono lah. Kurang mati tinggal dua orang kita sampai ni. Hei, sampai ni. Kena Rono jauh. Tung singing singing apa? Tengah tengah hipo mi. Ah tengah hipo. Mamma mia! Not me, not me, not me! Get the other one! The innocent boy! Wow, I'm here! Oh, hello! Hello! Hey, hello! I'm here, can I gang bang? Can I gang bang? No! I'm out gang bang! Kena set me dia. Tunggu hook me, tunggu hook me. Hai hai, nebush. Hai nebush. Hai nebush. You won't find me. Nah, dia bangun hai nebush. Okay. Boleh, boleh. Mas, mas belief. Hei. Satu orang murah mati. Satu lagi. Ini ada breakable ya? Tak ada. Tahu. Tak boleh. Bodoh lah. Siapa yang hash? Ada hash. Ayy, turat tutup. Ayy, turat tutup. Sampai lah. At least I die myself.Hello, update. Oh, so left 2% boleh cari hash lah. Baru tahu.
Little No Ten. No count. Okay lah. Very weird. Tapi boleh. Macam biar-biar. Ting. Safely unhook. The cage count meh. Ini punya. Terbuka. Belum lagi. 15 minit. Hai. Oh, tu gila. Okay, okay. Gila tu kan. Tu player. Okay. Ada 8 orang lah. Jangan cari air sajalah. Ya sedih tau. Mana ada box sometimes we weird punya. Hanya block point ya. Hanya main. Itu ada bibit plus. Gila tu head. Ayo. Ada Campbell. Give me Campbell soup please. Grant me your Campbell soup. Mari kita. Halo Bim, masih standing deh. On FK. Malam. Pet pet. Bela dikit. Come on girl. Carry ada sama. Wah, mari lo. Udah, elat. Eh, boleh ya, Wan. Cakap tak boleh, Wan. Cepat, elat. Hei, tak kena lah. Apa benda? Elat, fail lah. Apa? Apa ini? Hai. Ya. Tante, why wait me first? Allah. Tara 4%. Tolong sikit. Yep. You lah, you fail the same. I need to use. Hai, sebelah ada orang. Kita. Apa bunyi itu? Ya serap. Okay, ya dah, cucen. Ya cucen, ya cucen. Go, go, go. Gampang masak. Oh, ada orang banyak. Ya cepat, cucen. Nah, namanya rumahnya siap. Apa bunyi itu? Scary sound, I don't like. Oh ini Tinkerbell ah. Tinkerbell. Halo Tinkerbell. Ini item ini bring out. Ada simpan punya meh. Oh no. Tai ini ya. Oh ada simpan ah. Oke lah dia naik simpan. Yeay. Sampai tata. Oh, ibai hole lain dah. Tak ada lah. Apa ini? Oh, flashlight. Wiu. Apa ting tong tiang ni, ai baru mau pergi pom. Dia habis dah tu. Ayu. Eh.
Marari flyover. Takut. Bilek. Chill. No habit. Ini Eda Wong. Satu saja. Nah, good. Go, go, go. Let me see more item. Kereng, kereng. Hai, tinggal bel. Bukan tinggal bel. Orang salah. Mabed. Tumin, tumin ini sih. Apa aja itu tinggal bel. Eh, halo, tinggal bel. Woi, ada orang lalu sampai. Api. Woi. Jalan. What the hell? Ya no ku. Marah ada tek. Masuk pun kena, kalau masuk kena. Ini ya narawan. Best tinggal bel. Oh ini tinggal bel. Tak ada double bel. Alamak ini bel. Bel betul datang. Jangan leh. Mama tolong. Woi, api, ayo ya. Cepat. Tara api punya. Tara di my face. Mama dong save me yet. Itu udah last chance. Alamak. Kira. Wah, banyak orang mau. Halo. Very famous. Banyak rombongan mau gitu. Satu chance aja. Gak boleh ya. Wah, ini sudah laju pergi. Waiting here ya. Very good. Boleh ga? Cak tak boleh saja. Bila bila bila. Bubu sih. Bubus. Jangan toksik sangat. Kita nggak ada tol. Kita lari lari di sana. Apa ini semua hit? Ini kebel. Kebel sudah siap. Malari lu. Tadi masuk kena gangbang. Tunggu apa bet? Nampi ini. Oh, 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 halo. Halo, mak. Kok gak kayak item? Apa item ketak? Wadaw. Biu, biu item. Item shop. Ini berapa poin aja? 75? Wah, banyak. Oi. Thank you for the GG. Ini apa nih? Oh, Setian. Oh. Oh dia lah yang ni turati kuat. Okay. I go see people. See people punya ni. Apa ini? Care 50. Healing reveal the aura bonus. Ini macam nompet. Ada bonus. Eh, alamak. Oh, so this one si Jen. This one? This one lari. Ini, that one. Yang mana? Okay, this one. Oh, he people.
Atau bingkish mah, search mah, suppress. Wah, ada apa nak? Sampai. Tamanya pemain. Eh, mana ada wong? Tunggu. Mana ada wong? Ah, ni. Hehehe. Ada wong dulu. Kamu cantik. Eh, tamai ni. Tamai ni. Ah, ini. Kayaknya sih short pants. Eh, hilang satu gila. Eh, medic class benefit from increased healing speed. Quite the current. Activate ability to instantly provide healing boost. Ada way make it. Boleh. Macmillan. Oh, that is not enough. Ananas. Udah mari lalalala. Ang pile. Sana sih. Walau itu banyak orang. Satu kampung ya apa-apa. Walau. Wih. Boleh pesta sih pak. Kata boleh. Wih babi lagi. Wih. Halo. Oi. Apa robot? Aiya. Kelari lah pak. Walau eh. Apa lagi? Ini dia konsep boleh boleh apa? Flash life boleh boleh flash life. The new update patch boleh goreng boleh boleh flash life. Balance save I don't know maybe yes. Tolong girl, tolong boy. Lama. Tidak datang. Oh, ya lo. Eh, banyak burung. Eh, wah, unhook people nih. Okay lah, gua unhook. Eh, wah, dudujen lah, gua unhook. Alamak, ada orang unhook. Wah, dua-dua sana. Hei, tak boleh unhook people. Susah. Kena tu kena. Hello girl. Wah. Satu deh. Orang down, let's see where you kena hook. Ayo mau mana nih? Tak ada hook dia meh, ayo mana hook cepat. Hook. Mana dia? Sana, why so far? I want go out hook. Bagi I unhook lah.
Ayan. Kailan na yung may kapduhin yung usok yan. What that? Alala, give me anho. Ay. Ay, apa ni? Cancel bini. Hehehehe. Yuk cepat. Oh, nice. Udah down leo. Kena hook mana? Wah, super far we. Ayo main. Lari, lari, lari. Udah lah ini. Sana lah, sana itu kan. Eh. Pet-pet. Selesai. Big balls, big balls. Halo bang. Bang Zato, lari. Bebas. Sama lari sana sih. Hey, hey, one person. I don't like the sound. Yeah, let's get. Let's get. What a good place to hide. Hey. Hey, so far. Try first time. Tetap lah. Hai wan aku. Bian aku. Masuk hai wan. Hap teman konten. Apa ni? Kepi aku. Wah semua orang kena lari. Very good, very good. Tunggu up. Hei ya, let me aku lah. Tak sampai skill check kurang siap. Game pass. Oke, dunia, dunia. Eh, Rawang, halo. Ya, ada sih. Halo, kena datang. Sudah datang. Wih, pap. Wuuuuh. Sama Mia. Walau. Ya, ada Jen. Ya, go save people. I want to save. Don't touch it. Ring-ring-ring-ring-ring-ring-ring-ring-ring, halo. Gap-gap-gap. Touching-touching sikit. Eh. Apa benda lu buat? Lagi lah, ini. Pattern modern tak? Pemintan. Haiya. Why all die so far, bat? Yang susah lah tau. Kaki tau. Saya pakai haiyu. Orang tumpah super kendai tuh. Ini jangan bawa jadi hibring hitam. BAM! Hibring hitam. Hehehehe. Eh, surat dai dati person. Remote yet. Eh, dia orang good look. This is not a good look. Semua mati dia lu. Alamak. Mama mia. Oh mama. Ayo ada das. Oh, papi. Ada dua orang mel. Iya. Kena geng bang. Kena geng bang lah habis dapat. Allah. Lama buat tiket sih, kena cap.
Hello. Yang loy, yang loy help me. Thank you. Thank you bonus. Thank you. Love you very much. Ciao, ciao. Alamak. Kita rajin ya sama sana. Alamak, dai leo. Wah, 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 sama dai leo. Cari hash dah. Hidup eh. Cari hash. Tara, kau mau pesan. Kau mau pesan. Okay, I came here. Janganlah bawa sini. Go away. Go away. Don't come here. Wah, wow, sama tadi dia. Can I open the door? Walau weh. Semua mati. Mana head? Hai Malon. Apa yang cantik ya, Lord? No cook for my head. Cari aku hang. Ayo, jangan le. Alamak. Kiri dia le. Jangan le. Satu orang aja. Ayo. Mori mi dia. Kena mori dia. Kena mori dia. Mike kepala. Hai, hai ya. Hai ya. Kamu cantik jangan nih. Bis important. Nah, oke, okay. Siap. Bis important lah, don't hit the face. Ini poison me. Mana? Oi. Apa ini? Hey, ya. Pani belum. Problem ah. Come. Maybe go lobby. Maybe go lobby. Tak boleh lagi me. Maybe mau buka balik ya. Yang main api one moment first. Stay shut. God only knows what's down here. Thank you for lying. Tak tahu. Maybe the usual lah, you know, TBD punya bug. BD punya dia ada pretty good job. BD ada pretty good job. Madu Chen lah. Kalau save people banyak susah. Lalu sudah kena save. Oh, so far. Alamak.
Irawang, irawang. Okay. Scout clarity of sight may help thing. Alamai, ini kata buka. Sikit lagi. Apalah gila. Shit. Hey, Leon. Save me. Ya, ni orang main. Wizard kid. Tak lain dia. Tak lain dia. Sana pun ada orang. Sepirit lagi. Baiklah. Janganlah paling kaki. Mama. Tadi. Ini berapa penuh dia lah. Dua ada orang. Okay. Let me do this myself. Down there. Meran tu di arah saya on the map. Nama item. Mana you? Oh, satu depan ni. Okay, okay. Tapi mari deh. Oi, best ni. Oi, hello. Ada tu lagi. Ini dia injet punya dia kan. Banyak rajin injet sampai tamu. Okay. Wah, jadi di sini ada spider. Spider besar lagi. Dia deh, ada spider besar. Kena lego. Supposed to be healing people, supaya tak ada healing people. Tadi je. Very good. Ini ciri-ciri survivor yang terbaik. Kena rapet. Wah, kita itu bisa ya. Weh, kena tangkap. Bela, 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 bela
kami yan, orang kami yan. Tap. Terus cipai. Ayo lo. Halo. Woi. Eh, mi save lah. Cari aku yo. No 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 no. Ekor jangan sampai. Hehehe. Ada lo. Ada iya bos. Kam kam. Hehehe. Baik kalau kiu. Oh, heal terus ya. Oh, double open. Super heal. Camping. Wah, tak tahu lah. Weh. Walah weh, double. Gede lah. Alah, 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 alah. Saya tak mau lah. Can I heal the person? Alamak, ayo. Mama mia. Mau jadi orang baik. Ya mama. Takut nih. Takut. I didn't know double buka di situ surahi. Macam orang bodoh saja. Adeo, jadi pan. Alai, wait, kena klik. Halo. Wih, kurang mari dia. Kurang hai lah. Oh, halo. Amami. Sampi. Roll the balance saja. Alamak, adik. Cepet. Main Facebook. Halo, tapi ya ke. What you lo? Hey Dewan. Hey Dele. Hujan lagi leh. Lama semua mati. Happy Gen here. Ah, udah ingo pak. Tak boleh lah. Karena gua save tim yo. Eh, jangan lah. Ayo camping. Wih, papi. Lama. Jangan. Ini macam buntut lah. Ini ada Jen also. Du Jen. Master. Keep people. Boleh punya. Mas Bodi. Dengan baling satu. Udah datang lah. Oh lama. Jangan lah. Banyak stres. Mana tinggi. Review dapat. Oi. Apa ini? Janganlah. Dering. Cepat. Oh, lu udah gen for me. Ayo mas survive. Awe cantik mesti survive. I don't sound so close. I don't like. Alamak, semua keep dying. Ah.
Alamak, ikan aku tidak ada. Pelat mah. Kau tak nak mau, tak mau tu. Hei, last gen, last gen, last gen, last gen. Boleh kan? Kan tak boleh. Ina, kau ada tubuh kau boleh lah. Tada. Don't come here. Chỉ là gì? Ôi, tao bay long ga. Nó đây. Tao chậm với nha. Don't bring here. Bắp. Run. Em đi. Run my boy, run. Ê, mau hiu đi à? Tao phải lại cố lên luôn. Pendovas priority. Janganlah bring here. Alamak. Boleh kah? Boleh kah? Boleh kah? Boleh kah? No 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 no, don't bring here. Wait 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 wait. Tunggu dia, tunggu dia. Mari mari. Alamak. Dia sudah mati lah. Larilah. Larilah bang. Thank you for your sacrifice. I survive. Can I have my boy? The what? Dracula killer is it? The other day on YouTube. Dia open. Duit. I think ni tulis tak game. Kita mampu kamu. I hate playing other people's games. Kena restart dia lah, restart. As always. Ini day by daylight. Let me restart game. Game bodoh. Tidak pretty good job. Okay, buka balik. Ding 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 ding. Cages, and I sent to cage with pickup. Near cage, no longer will move, even if killer nearby. Unhook faster if killer nearby. Oh, really? Kampung lah. Ribut. Cuma tengok ada tomb buka or not. Restart game-nya. Hai. Good.
open ID. Just need to restart it. Hey. Thank you. Waku waku. This time I two gen only right? 6 skill check. Can I? Yep. Bode bode. เฮ้ยนี่ละมันมาถึงกว่าเอามายันเตียงมีจะไปไม่เจอละบอดอะไรกี่เฮ้ยมาอย่างรังนะแต่ย้อนก่อนไอ้นี่เตอร์สกิลแข็งว้าวแล้วตัดตัดกันไอ้เหี้ยKick that gen, you can see me, right? Wow, better run first. People. Oh yeah. Kick that gen, you can see me. Better run, papa. It's just now I play killer, I know. Kick gen, can see.Remore, remore. Check, check, check. Every time the gen jump, I just get this sound. Bye, mati dia.Halo, Vesna minus Omesh hantam dua kali orang aja. No, no, no down ya. Belakang, wahai lah. Wih, kenapa dua? Walau ya. Janganlah, wih, let me done first.Tapi lupa wak si ini. Walau mau pick up. Well down ya. Ini dua lantai mah. Ini down by delay. Hey, big boss to top jet. Ayah, safe lah safe. Sonya.Near it. Go near it. Sif. Yeah, 2 points for that jump. Why ini sama slagging ah? What the fuck? Woi, jump lah. Walamai. Lama, lama, lama. Tuh stuck.โอ้ยจันโอ้ยโอ้ยโอ้ยเบ๊ะอู้ป้าก็สกันจะสกันนี่ลันนั่นตาต้องเก็บกินได้ดิลันนั่นคนอาลามะอุ้ยโจ้ไอ้เดี๋ยวอ
ไฟนิวมาเท่เลยนอนละไปกี่ปอดเดินเดินเดินทางมันอะไรแบบเชฟแท็กเองจะบอกว่าเขาจะบอกว่าจะมีแท็กเตะแอบแปะนี่ต้องลองกันเกิดละน้ำตันน้ำอย่ารักจักรีเนี่ยตัววิ่งมาเหี้ยยังงั้นเลยวิ่งมาปิดไฟอะไรมาเออกระลำปัดปุ๊บปุ๊บเอ็กซ์ตุ๊บอย่าวิ่งไอ้ยังกันหน้าใหม่ไปหน้าละว่าแต่เฮ้ยมาเหี้ยไอ้เหี้ยว้าไม่ยังเป่าอุ้ยเอ๊ะมาบีพวกกิมมินเนี่ยกะเพิ่งมากิมมินก็ได้ฮะดีวีดีดีวีดีแล้วกิมมินเนี่ยกะตั้งแต่ไหนนี่จะดีมนุษย์โอ้ยบับบี้มากระเก่งแป้งเลี้ยวอย่างนั้นล่ะสวรรค์อาจารย์ล่ะมามาเฮลอารมณ์มาดูออรังกระยากระตุกอย่างงั้นล่ะคุณหนุ่มไอ้มามาเฮลอยากว่างอยากว่างมาล่ะมาผมจะไปเล่นมันกาดูว่าเย็นบอลเลยยังไงล่ะกันจ้ะตระเพลินครับไอ้เล็กกิ้งอ่ะสกิมเล็กตัวเล็กอันนั้นตัวเล็กอย่าลองก็สกิลไอ้งานสุดักกันนะไปสเปรย์สติ๊กเดินน้ำมีเล็กโอ้สกิลเล็กทำไปเล็กน้องไม่ปีมันนะจับเดือดเจนนะกอร์ฟวอลเปิดดาวกอร์ฟวอลเก็บกดบอลเล่รถบอลเล่กดโอปูลี่ล่ะเฮ้ยกดเชสมีไอเทมเวลาไอโอเปนเชสได้ไหมสิมีทำติ๊กบุ๊ดอย่าบราวน์แค่ละฮัลโหลตามาริโอตามาริโอเอสมอร์ติ๊กบุ๊ดยังนานนะดีเอ้ยโอ้ยเดี๋ยวจะกระสันนะก็เดินเดินบุกกันตักกูแหละอะไรนะอะไรนะโอ้ก็การเซฟเลยฮะจะก็มีเรามีเกมกันอ่ะ
Salam chat. Salam apa? Salam chat. Sama lah macam aku cakap dengan kau yang tadi. Tengok cakap lain game dek. Game tak ada mic lah. Kalau ada mic lain macam dah. Ui hijau. Wow. Hello. Hello. Oh yo. Hai. Wah, gua mari. Boleh. Complete the challenge. V8. Oh, ni tu V8. Berapa hijau punya? Dereng. Dereng. Which one is this? This top 20. Am I easy? The team look more. This one also easy. Propeller while being chased. Yes, kau dah level 10. Jen. Dah. Sudah. Dah level 10 dah? Dah. Tunggu Rabu lah dia reset. Boleh boleh dapat. Hello. Dolan. Ada lan. Ingat tadi. Lan. Oh. Apex lan. Apex. Ya, Apex tu kan ada update. Aku tak update dia. Saya dengar bodoh aku suara kau. Bising tu je game tu. Hehehehe. Apa? Tapi aku update ya. Apa ni? Bistis. Let's move. Satu semua. Who else belum? Inilah. Ui, 9 gig siap update. Berapa? Selain dia apa-apa, nak main apa? Seksi. Mana apa? Pack update tu. Apa dah Holland? Apex update. Kau tengah main Apex ke tadi? Main Apex. Kau main? Yon, main DVD ya. Kalau tak kena main apa? Berat sangat ni. Yo, babi. Dia adalah Apex. Untuk dah apa update? Untuk lah update. Apex? Main Apex. Main CS pun boleh juga. Pasal lah. Boleh yang tengok sekejap pula. Aku pause dulu lah. Bawa 1 gig. Mana Pai? Pai dah tidur dah. Apa lagi? Gun and run lah. Run and gun. Gun and run and gun. Sama elok. Aku dalam match. Bawa 1 lagi lah. 2. Wee. Ting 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 ting. Hello everybody. Wah, semua orang gini. Kita mari lo. Tapi sengaja. Kita mari. Kan selinga dengan hatres. 8 ni sebab pukul 9 sebab aku pukul 9 sebab pagi baru dia reset. Kalau nak main Apex ke? Kau kena tunggu aku sekejap aku update kalau nak main Apex ke? Bodoh je lah matan tu. Share screen lah. Kau cuma main pahal. Kena update pantat. Yalah kau bukan CS. Hello, every man hunter punya ni. Aduh. Every man confirm marah hunters. Mas dia marah hunters. Ring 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 ring. Weh, bodoh api kau habis skipper. Pukul lah. Setan punya orang. Janganlah sini. Main looping deh. Boleh lah. Hujan aja. Just don't see me can. Lihat lah.
just a little girl lost in the middle of the night. Ay, ala, tres. Okay, nene, dele. Dah siapa Steve lagi? Thank you. Sayang lu jangan boleh. Tak dapat Steve lagi, oh. Betul, betul. Thank you very much. Controller tu, dia orang nerf kau-kau lah. Macam mana kan? Dia nerf kau-kau ni. Bodoh tu. Ni kena strip. Ui. Tak boleh nerf itu. Bawa orang marah dan orang nak tukar kepada PC sebab main type straight tu. Oh yang mana? Oh nak main test drive ke? Nah, kalau gitu baik main kena konsol balik bodoh kan. Tapi itulah, tapi kalau kita kita dah main kat dalam PC, nak main kat konsol boleh rasa cacat lah. Siapa stream ke bodoh? Tak orang. Dia pada sendiri FPS. Macam macam ni. Ini. Oi. Nah, nyala. Okay. Boleh ya, boleh. Uish, apa kena buat? Pan. Banyak lu bro. Shotgun lah. Satu stack kah? 60. Eh, bodoh. Wih. Mari skin. Boleh ke kena tu. One more day. Punya test aku punya ni lawa sel. Ting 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 ting. Nanti erat. Ting ting ting. Matahari ya. Squad ketinggal lah. Dah lah jauh sentuh aku siapa tembak. Si nampak aku. Tik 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 tik. Menunggah orang tu.
kat sana. Ayayaya. Cepat jauh tu, cepat tu. Dah siap. Dia mungkin cepat lah. Arti kau nak ada lah. Fuck arti, fuck arti. Member kat belakang GB lah. Arti kau dah ada. Oh, yang atas saya memang nembak je lah. Hai. Boleh ni atas okay. Sekali tu kah? Boleh lah? Boleh. Pintu lagi. Oh, 8 bodoh? Bodoh, 8 bodoh? Kalau 8, sial bodoh. 11, 8. Oh, kima punya. Apa tu? Skipper ya. Ada lagi terjadi 8 dengan 11. Bodoh. Yalah. Bolehlah sampai sini hari ini. Let's go. Boleh jadi 8 lah.